Alhamdulillah. Pertamanya syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpahan kurnia dan rahmatnya pada pagi yang berbahagia ini dapat sama-sama kita berada dalam perkongsian kita dalam uh, bicara mengenai syarah Asmaul Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam iaitu nama ataupun gelaran-gelaran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan pada pagi yang berbahagia ini kita kongsikan nama Allah nama Nabi SAW iaitu Al Mustafa Al Mustafa ya. daripada sudut bahasa Mustafa ni maksudnya yang dipilih akhtaruh maknanya yang dipilih eh? Ya. atau dan wa faddalahu dan dimuliakan ha, dipilih dimuliakan ha, ini daripada sudut bahasa dia jadi di antara gelaran Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yaitu Nabi itu Al Mustafa, Nabi itu yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menjadi Nabi dan juga Rasul kan, kepada akhir zaman dan juga kepada seluruh manusia. Apakah ciri-ciri Nabi akhir zaman ni? Ciri-ciri dia empat. Yubathu mintihamah, bayna yadayil kiamah, fi zahrihil alamah tuzilluhul ghamamah pertama dia dibangkitkan dekat dengan hari kiamat min apa nama dia dibangkitkan dekat hari kiamat dia dibangkitkan di satu tempat bernama tihamah tihamah eh? dekat dengan hari kiamat Tadi itu di belakangnya ada tanda alamat dilindungi awan ke mana dia pergi Ini ciri-ciri dia Kes yang dia yub'athu min tihamah dia dibangkitkan daripada di satu tempat bernama tihamah dekat dengan hari kiamat di belakang ada tanda alamat dilindungi awan ke mana dia pergi. Jadi dulu tihamah ni dia tak tak nama baru istilah baru apa itu tihamah tanah kering rendah banyak tumbuh pokok tamar. Tihamah ni apa? Maka Bani Israel pun cari mana tihamah ni? Cari, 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 cari. Irak. Irak tu subuh. Eh? Walaupun ada padang pasir, Irak tu subuh. Ada ada sungai Dajlah, sungai Furat. Syria. Syria tu walaupun ada padang pasir, tapi subuh. Eh, Palestin sendiri, Palestin sendiri subuh. Walaupun ada padang pasir. Mesir. Wujudnya sungai Nil. Walaupun ada padang pasir, Mesir tu subuh. Kan? jadi akhirnya mereka mengintai-ngintai ciri-ciri tihamah di semenanjung tanah Arab. Saya suka menganalogikan untuk senang faham, semenanjung tanah Arab macam semenanjung tanah Melayu di sudut, sudut geografi dia. Kalau kita tengok tanah Melayu kita ni, okey, bawah sekali Johor. Betul tak? Eh? Johor. Jadi kalau semenanjung tanah Arab, bawah sekali tu Yaman ke okay, Mekah ni Kuala Lumpur. Kuala Lumpur, Lembah Kelang ni macam Mekah eh dekat tengah-tengah. Madinah ni Kedah. Kedah atas sikit. Madinah eh. Ah ha, Madinah tu Kedah, Baitul Maqdis tu semua macam Bangkok, Bangkok, Syria semua tu, atas tu Baitul Maqdis. Semenanjung Tanah Arab kalau kita nak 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 visualkan dia macam Semenanjung Tanah Melayu. Okay, maknanya Yaman ni Johor. Kemudian atas tu dia Kuala Lumpur, kita ni Mekah lah ya. Eh? Kuala Kedah. Jadi bandi Israel tengok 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 dia turun daripada atas. Kalau kalau peta tu daripada Bengkok tu kan. Daripada Syam daripada mana-mana turun ke semenanjung tanah Arab. Dia pergi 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 sampai ke kalau sini macam Kedah, sampai Kedah. Kan? Sana Madinah eh? dulu nama Madinah Yathrib. Sampai sampai Madinah dia stop kat situ. Dia kata, "Eh, tengok gaya ni, inilah Tihamah. Tanah rendah, kering, banyak tumbuh pokok tamar." Dia stop dekat Madinah, dekat Yathrib situah. Eh? Jadi dia kata okey, confirm. Sini adalah Madinah. Sini adalah sini adalah Tihamah. Tihamah. Jadi beramai-ramai Bani Israel pindah duduk di Yathrib. Duduk di bahagian Kedah lah eh? nak senang faham sebab dia punya geografi dia. Duduk di Yathrib, Madinah sekarang eh, duduk di Yathrib, beranak penak di situ, tujuannya apa? Biar Nabi akhir zaman lahir daripada Bani Israel, Itu tujuan dia. Kan? Okay? Dia pindah-pindah beramai-ramai itu tujuannya biar akhirnya Nabi akhir zaman tu lahir daripada Bani Israel. Setiap bayi yang dilahirkan mereka periksa ada tak tanda-tanda kenabian. Yub'atu min tihamah bayna yadil apa tanda dia? Fi zahrihil alamah tuzilluhul qamamah. Belakang dia ada tanda alamat eh? Dan dia dilindungi awan ke mana dia pergi. Belakang Nabi itu dia ada sebesar telur. Dia panggil khatmun nubuah. Khatmun nubuah. Eh? Ha, maksudnya nanti boleh cek Google. Ramai orang dah kongsikan apa bentuk khatmun nubuah. Itu dia besar telur. Dia macam tanda lahir. Kan? Eh? Ha, tiga segi macam itu. Dan dilindungi awan ke mana dia pergi. Sebab itu ketika Abu Talib bawa Nabi SAW pergi pergi berdagang ke Syam. Mana Syam ni ke Bangkok lah kan? Ke Bangkok eh? Ke Ke Syria ke Busra, Busra, maka naik atas ahli kitab kenal. Dia kata budak ni ada tanda kenabian ni. Sebab ke mana-mana awan mudah ikut. Awan tu ikut, mudah ikut. Tu dia pesan kat Abu Talib, bawa anak ni balik jangan keluar daripada Mekah lagi dah. Kalau ahli kitab tengok dia bukan Bani Israel, ahli kitab akan bunuh dia ni. Ha, nah, sebab itu selepas itu umur, umur Nabi kurang lebih 12 tahun ya. Selepas itu maka Nabi tak pernah lagi dibawa untuk keluar. Sampai akhirnya Nabi dah besar, boleh jaga, jaga diri sendiri, barulah Nabi pimpin uh, kafilah perdagangan itu sendiri. Okey. Jadi Bani Israel duduk di, di Yathrib selama lebih daripada 500 tahun. Okay, Nabi kita lahir bila tarikh dia? Tahun apa? Tahun? Tahun gajah. Eh? Ya. Kita tahu tahun gajah kan? Tapi nak senang faham daripada Masihi dia berapa Masihi. Ha 570 Masihi. Nabi lahir 570 Masihi eh. Ha itu untuk kita mudah faham ya. Eh? 570 Masihi. Nabi kita dapat wahyu 610 Masihi. Nabi dapat wahyu 610 Masihi. Nabi dapat wahyu 610. 10 Masihi. Waktu itu dekat dekat dalam dunia ni dia ada dua kerajaan besar, Rom dan juga Parsi. Yang besar eh? Dan dua laluan besar dunia. Satu Silk Road iaitu laluan sutra dan satu Spice Road laluan rempah. Ha, laluan sutra ni mana? Laluan sutra ni daripada Sian pergi ke Afghanistan, pergi ke Bukhara, Samarkan, Khiva, pergi pada dua Rom dan juga Parsi. Lalu rempah ni mana? Guangzhou. Kalau sekarang Guangzhou eh. Lalu ke semenanjung tanah Melayu ni, kan? Eh? Kemudian pergi ke Goa, India, pecah dua, Rom dan juga Parsi. Di tengah-tengah tu -tengah banyaklah kerajaan-kerajaan kecil. Waktu tu orang Melayu kita hanya ada kerajaan Kedah Lama. Merong Muhamang, apa? Mahawangsa Kedah Lama eh. Kerajaan Melayu yang besar kerajaan Sriwijaya Sriwijaya itu pada uh, pertengahan kurun ke-6 ke, uh, 650 macam itulah uh, Sriwijaya Sriwijaya itu, tak, Sriwijaya itu kerajaan Melayu eh di Nusantara kita ni dulu ada dua je tanah tanah Melayu dengan tanah Jawa Sumatera tu semua tanah Melayu semuanya diletakkan Belanda bawah Indonesia sekarang itu tanah Melayu tu kalau kita pergi Jambi pergi Aceh pergi ke Riau kan Aa, mereka uh, situ semua kalau ziarah makam-makam ulama makam ulama Melayu Jambi sebab mereka orang Melayu eh Aa, cuma kita oh Hindun tu sebenarnya dia mereka tu orang Melayu kita kan Belanda letakkan bawah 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 Indonesia kan yang masih lagi betul-betul masih kajak Melayu adalah kita lah. Tanah Melayu tu Sumatera, Semenanjung Tanah Melayu, selatan Thailand sampai ke Filipin sampai ke Kamboja sana tu. Kepulauan Melayu lebih besar daripada tanah Jawa. Dan ketika itu eh, jadi Nabi SAW dapat wahyu 610 Masih. Soalannya adalah kenapa Allah memilih Nabi SAW menjadi nabi dan juga rasul? Atau Mustafa tu. Mustafa tu maksudnya yang dipilih. Kenapa? Ha? Kenapa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memilih? Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala memilih Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menjadi Nabi dan juga Rasul? Ibu bapa kakak tonton muslimin dan muslimat sekalian. Okey. Nabi ini, okey, ciri-ciri nabi ini dia ada empat. Ciri-ciri nabi ini dia ada empat. Okey. Semua kita dah tahu, yaitu sidik, amanah, tabligh dan fatonah. Sidik ni maknanya orangnya benar. Orangnya betul eh. Ha, orangnya orangnya simple, straightforward. Kan tak ada nak bengkok-bengkok tak ada. Sidik. Dalam perkataan selaras. Kita ni ada dua jenis penampilan. Satu penampilan kita sendiri-sendiri kita, yang kedua penampilan di depan orang. Okey, kadang-kadang circle dua ni jauh beza sangat. Circle kita tampilkan diri kita tanpa orang dengan ada orang jauh sangat. Wado orang bukan main lembut lagi. Assalamualaikum. Saya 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 di belakang orang. Bah! Kan. Jadi singa kan. Orang kalau circle penampilan dia di belakang orang dengan di depan orang jauh sangat, dia penat. Dia jadi penat. Penat tu sebab apa? Sebab depan orang dia tidak menampilkan diri dia sebenar. Ha, sebab tu kalau kita punya skill jauh sangat, kita kena rapatkan. Depan orang ke belakang orang ke sama je. Sama je. Kan? Itu sidik. Sidik ni belakang orang ke depan orang ke dia sama je. Tapi kalau kita jauh sangat skill, kita penat. Kita belum sidik kat diri kita lagi. Kan? Ha, depan orang bukan mainan kan belakang orang Allah oh, kan itu kita je tahu tak usah cerita kan uh, kita je tahu so kita ni semakin berumur biar sekel tu biar rapatkan ha, uh, jangan jauh sangat jauh sangat kita penat kan uh, kita penat depan orang terpaksa menjadi menjadi, menjadi diri orang lain Ah, uh, itu kita je tahu uh, jadi maksudnya apa kita perlu sentiasa memperbaiki diri kita sekel tu biar rapat itu sidik itu sidik eh? Maknanya straight forward Depan orang macam ni Belakang orang pun macam ni ha, dan, dan orang akan jadi Lebih Lebih relax lagi Kalau circle itu Dia dekat And Kalau tak sama eh, Ada persen pun Dekat dengan orang okay. Sidik Amanah Amanah ni Dia dapat menjaga tanggungjawab okay. Sebab itu Nabi SAW Kenapa saya datang ke Khadijah Mengahwini Nabi Ha, mengenai nabi antara yang paling besar dia saya ditanya Khadijah melihat Nabi SAW kalau Nabi balik berniaga selesai berniaga balik-balik eh, -balik. okey ini upahnya ini bonusnya sebab Nabi orang suka kan Nabi depan, depan dia pandai, berniaga eh eh, berniaga kita selangkah sikit untuk untuk pengetahuan kita kita biasa dengar uh, ahli perniagaan ni Abdul Rahman bin Auf biasa dengar tak Abdul Rahman bin Auf Biasa dengar, kan? Apa beza kemahiran Nabi berniaga dengan Abdul Rahman bin Auf berniaga? Dua-dua bagus. Dua-dua ahli perniagaan. Cuma apa beza dia? Apa beza dia? Abdul Rahman bin Auf kita dengar, kita biasa dengar, oh, berniaga cara Abdul Rahman bin Auf dengan berniaga cara Nabi SAW, kan? Kita biasa dengar, dan biasa kita di, di, diceritakan kisah Abdul Rahman bin Auf. Beza dia, kalau istilah sekarang, kalau istilah sekarang, Abdul Rahman bin Auf ni the wholesaler. The wholesaler. Dia, wo, wo, wo dia distributor. Kan? Right? Dan Nabi ni trader. Nabi ni trader, dia dia dia, dia yang keluar. Kan? Right? mana pindahkan satu barang ke satu barang. Itu beza dia. Trader dengan wholesaler. Ah, uh, wholesaler tau? Uh, apa orang panggil istilah Melayu okay, Distributor distributorlah kan? Maknanya uh, Abdul Rahman bin Auf kat Madinah dan dia ambil barang dia, dia, jual balik. Tapi Nabi dia trader, dia keluar. Kan? Ha, maknanya keluar pindah daripada satu negeri ke satu negeri. Kan? Ha tu. Okey. Jadi ketika saya datang Khadijah belikan barang, eh, belikan barang pula. Khadijah uh, bagi upah Nabi, gaji. Nak senang faham, gaji lah. Eh? Sedangkan dia gaji. Okay, Muhammad, ini gaji, ini bonus dia. Sebab jual barang dia laku laku semua maknanya nabi, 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 nabi ni mahir berniaga berniaga tu sebagian bersunah ya. nabi berniaga laku ini Muhammad ini gaji dia ini bonus dia nabi dapat gaji dapat bonus nabi tak balik terus dia tak balik dia tak terus balik dia akan pergi rumah anak-anak yatim di apa keperluan biar bang belikan apa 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 benda keperluan. Nabi akan pergi ke rumah orang yang kematian suaminya. Kak, semua cukup tak? Tak apa saya carikan. Itu itu Nabi. Dia balik dia akan round ke rumah orang susah dulu, orang sakit ke apa semua dia akan tengok. Jadi kalaulah Muhammad ini bertanggungjawab kepada masyarakatnya, dia tentu akan bertanggungjawab dengan keluarganya. Maka Khadijah pinang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab kita, kakak ibu, ibu kita kalau kahwin, kan kita nak cari orang bertanggungjawab. Handsome lah apa semua tu, tu sebenarnya kita punya ilusi. <laughs> kan? Tapi first adalah orang bertanggungjawab. Kan? Kalau orang bertanggungjawab, maknanya dia boleh jaga keluarga dengan bagus. Jadi Khadijah tengok, Uish, kalau Muhammad ni orang bertanggungjawab, tu dah tentu dia, dia attitude bertanggungjawab tu ada. Mana attitude bertanggungjawab tu ada kan? Mana dalam banyak benda dia akan bertanggungjawab. Itu amanah. Amanah ni iaitu dia pegang tanggungjawab dia betul-betul. Ha, Siddiq amanah. Tabligh. Tabligh ni menyampaikan. Menyampaikan. Eh. Jadi maknanya Nabi SAW dia suka menyampaikan benda-benda bagus. Sebab itu orang rujuk pada Nabi permasalahan-permasalahan. Kalau ada permasalahan, orang rujuk Nabi SAW. Eh. Nabi menyelesaikan masalah satu so, maknanya masalah masalah-masalah masyarakat kan uh, tak boleh menyampaikan dan juga fatanah fatanah ni cerdik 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 eh ha, kalau ada anak kita nama Fatin dengan ta dengan huruf ta Fatin orang yang cerdik kalau Fatin dengan ta orang yang ada tarikan kan ah uh, tu beza eh kalau kita nak namakan anak kita ke cucu kita Fatin. Fatin dengan ta ke atau dengan to? Kalau dengan to orang yang cerdik. Kalau dengan ta Fatin orang yang ada tarikan. Sweet lah sweet. Fatin tu sweet, orang sweet. Kan? Ha, kalau dengan ta. Okey. Jadi empat ciri-ciri ni, empat ciri-ciri ni adalah ciri-ciri pemilihan kenapa suatu orang itu dilantik menjadi nabi. Empat ciri-ciri ni ya. Ha, maka Maka ketika itu dengan keadaan yang masyarakat penuh dengan kerosakan akhlak, Nabi ada empat ciri-ciri ni. Sebab ciri-ciri Nabi ni itulah dia. Kan ha? iaitu siddiq, amanah, tabligh dan juga fatanah. Maka Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan wahyu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah pilih itu Mustafa tu, pilih tu. Kerana peribadi itu, peribadi yang dibentuk itu. Ha? Allah Subhanahu Wa Taala pilih. Ha. Jadi sebab itu ibu bapa kakak-kakak sekian. Kita bicara mengenai uh, kita bicara mengenai nama-nama nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kita bicara mengenai Mustafa. Apa sudut pandang yang perlu kita lihat adalah macam mana ciri-ciri itu kita kena ada sebagai umat Muhammad. Eh? Banyak hari antara hari mana nak sama hari Jumaat. Banyak nabi antara nabi mana nak sama Nabi Muhammad banyak umat antara umat mana nak sama dengan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bukan kita nak menjadi nabi ke tak, tapi ciri-ciri itu, itu ciri-ciri prerequisite untuk menjadi satu orang tu orang yang bagus. Sebab itu dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala sebut antara ciri umat ciri umat Muhammad ni adalah kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas. Kamu ni adalah sebaik-baik umat di kalangan umat-umat yang terdahulu. Sebab apa? Ciri-ciri yang ada pada Nabi SAW, kita nak ikut. Kita nak usahakan. Jadi mula-mula paling kurang, kita kena ada empat ini. Siddiq, amanah, tablir dan fatonah. Kita ui, besarnya, susahnya nak dapat tu. Dia tak susah namanya. Macam mana ciri saya sebut tadilah. Untuk jadi orang siddiq, simple je. Sekel, sekel kita punya personality tu, jangan jauh sangat sekel dia tu. Jangan depan orang dengan belakang orang jauh sangat. Kita akan penat. Kita tak jadi sidik. Kan kita usah. Macam mana aku nak? Sama je. Depan orang, belakang orang sama je. Kan kalau depan depan orang kita berkemas, bersiap kan. Orang bersiap sampai 2 jam eh? Pintal tudung sini, kedak siap sini, kedak sini 2 jam kan? kan. Tapi kat rumah ya Allah kan. Kan. Dahlah suami balik kan dengan tak bersiap pakai baju kelawa adalah baju kelawa terbalik pula tu kan tu belum bawa bawang pun semua kan ah sibuk lah ustaz banyak anak kan okey tak ada masalah tapi nak ceritanya simple ya. luar dengan dalam jangan jauh sangat circle tu ya eh, kita memang uh, kita panggil terlalu banyak bebanan kat rumah jaga anak jaga apa, -apa. semua mungkin tak sempat bersiap tapi di, secara diri kita suka nak bersiap itu contoh eh sekel. Jadi untuk sidik. Amanah tanggungjawab. Right, tanggungjawab. Kadang-kadang tanggungjawab ni sesengah benda kita susah. Penat nak jalan tanggungjawab dan sebagainya kan. Itu usaha untuk buat. Okay. Tabligh suka kongsikan benda-benda baik. Kan? Right. Fatonah ni cerdik. Nah, cerdik ni jangan berhenti menuntut ilmu. Alhamdulillah syabas dengan taniah akak-akak ibu-ibu kan duduk dalam majlis ilmu. Kalau dalam Islam kita dapat tengok bagaimana majlis ilmu ni sangat-sangat digalakkan dalam Islam eh. jangan pernah berhenti duduk dalam majlis ilmu kita berhenti belajar maka bermula jahil kedua dalam hidup kita maknanya kita dah tak nak ambil tahu perkembangan-pengembangan ilmu kan itu benda yang pentinglah untuk kita ikut sebab itu Allah Subhanahuwataala memilih Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam maknanya menjadi Rasul Istiwa jadi kita umat kita bersifat dengan sifat itulah Maknanya berusaha untuk kita nak bersifat dengan sifat apa yang Nabi SAW itu, itu ada. Muslimin Muslimat Alhamdulillah Syekilat. Okey. 610 Masihi Nabi mendapat wahyu. Allah pilih Nabi SAW menjadi Nabi. Belum menjadi Rasul lagi. Eh? Ha. Nabi dan Rasul dua benda berbeza. Dari satu sudut. Apa dia? Nabi dapat wahyu tak wajib sampaikan. Maknanya sebab itu pada permulaan Nabi dapat wahyu, Nabi cerita dekat orang sekeliling dia. Nak nak ikut tak? Nak percaya tak? Nak beriman tak? Isteri dia Khadijah, Sayyidina Khadijah. Dan dia punya adik beradik angkat sepupu dia. Sayyidina Ali, kawan baik dia, Sayyidina Abu Bakar. Kan? cerita. Tak wajib sampaikan. Nak sampai boleh, tak sampaikan pun boleh. Kemudian tiga tahun selepas itu, 613 Masihi. Nabi dilantik menjadi Rasul. Ha? Nabi, Nabi, dilantik menjadi Rasul. Kali ini wajib sampaikan. Kali ini wajib sampaikan. Eh? Nak jadi Rasul, wajib sampaikan. Okay? Jadi maknanya, nak jadi Rasul, suka ke tak suka ke, dia kena sampaikan. Sebab itu, Ibu kat Tuan-Tuan kan, kita ambil satu satu benda lah, eh? satu kisah lah. Eh? Nabi Isra dan Mi'raj. Cerita tu cerita yang susah nak diterima 1400 tahun silam. Sangat susah nak diterima. Nabi cerita Nabi Isra' miraj daripada Mekah pergi ke Palestin, pergi ke Masjid Aqsa. Macam mana nak terima logik dia? Tapi sebab Nabi tu Rasul, dia wajib sampaikan. Boleh tak kita fikir, susahnya jadi nak jadi Rasul kan? Bukan mudah tau. Kan? Tu saya pelik, ada orang suka-suka ngaku jadi Rasul kan? ingat best ke kan macam suka-suka dia -suka kan <laughs> saya ada kembau ni kan kena tangkap dah kan ah uh, rasul kan suka-suka ingat ingat mudah ke tugas tu confirm orang tak percaya tapi wajib sampaikan confirm kena maki confirm kena ngata confirm kena kata gila confirm tapi wajib sampaikan oh bukan senang eh ha, jadi pada 613 Masihi Nabi dilantik menjadi Rasul. Ya ayuhal mudathir kum faanvir turun ayat surah al mudathir itu itu adalah ayat mananya Nabi dilantik menjadi Rasul. Okey, tadi kita dah cerita kan? Kita dah cerita empat ciri-ciri satu orang tu orang baik lah, orang baik. Macam mana orang tu jadi orang baik? Empat ciri-ciri dia: sidik, amanah, tabligh, dan fatonah pula. Okey. Nak jadi rasul dia ada ada tambahan ciri-ciri dia kalau ikut al-Quran. Maknanya yang memimpin eh yang memimpin eh untuk jadi pemimpin rasul ni adalah satu orang pemimpin. Nak jadi pemimpin ni dia kena ada tambahan dua sifat lagi. Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Al-Baqarah kan eh, ayat 247. Untuk menjadi pemimpin. Surah Al-Baqarah ayat 247 dan Allah Subhanahu Wa Taala waktu tu kisah dia adalah kisah kisah ni 3000 tahun lepas eh. saya suka cerita time timeline dia biar kita nampak kita berada di mana waktu tu. waktu tu 3000 tahun lepas iaitu 1000 tahun sebelum Masihi. Ah 1000 tahun sebelum Masihi ketika itu perpindahan antara zaman gangsa ke zaman besi bronze age ke iron age kan okay? bronze age ke iron age ada satu orang raja raja ni tahu kelebihan besi ketika tu perpindahan orang baru bertemu besi ya eh? bronze age ke iron age zaman gangsa ke zaman besi dia tahu nilaian besi dia kumpul besi banyak-banyak untuk buat senjata jadi dia raun besi akhirnya dia sangat yakin dekat kota Jerusalem ni ada banyak besi. Jerusalem ni di atas bukit eh. Besi-besi ni kat bukit. Jerusalem ni 800 meter daripada paras laut. Dia di atas bukit eh. Jadi dia dah tawan kota-kota sekeliling dan nak tawan Jerusalem. Maka ketika itu orang Jerusalem dia tak ada siapa nak lead. Siapa nak nak, nak lead untuk lawan satu orang raja ni. Nama raja ni Jalut. Jalut eh maka Allah Subhanahu Wa Taala pilih satu orang petani bernama Talut untuk pimpin benda tu Talut untuk Talut ya eh? ha jadi so maknanya satu orang pemimpin bernama Talut maka Talut ni petani jadi orang semua mula-mula tak nak eh Talut ni ha, apa ramai lagi orang-orang yang hebat-hebat bercakap dan sebagainya tapi Allah sebut Allah pilih dia ha ini perkataan pilih Mustafa tadi tu Surah Al-Baqarah ayat 247. Apa kata Allah Subhanahu wa taala auzubillahi minasyaitanir rajim. Innallaha astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Sesungguhnya Allah memilih dia untuk memimpin kamu dan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepadanya kekuatan ilmu dan juga jism, mani ilmu dan juga jasad. Okey. Jadi ibu bapa kakak tonton muslim-muslim sekalian -muslim -muslim, kan. Allah memilih uh, Jalut. Kemudian dia pun lawan Talut. Yang side by side dengan dia satu orang budak kecil. Bernama Daud. Nabi Daud eh. Daud. Akhirnya pendekkan cerita atau peperangan tu Nabi Daud yang dapat membunuh Raja Jalut ini. Kalau versi uh, ahli kitab atau pemak saleh kita boleh baca kisah David and Goliath. Ah, ha, siapa pernah baca David and Goliath? Kan? Ah, ha, ini bukan seribu tahun sebelum Masih lah. Okay. Jadi Allah SWT sebut, Inna Allah astafahu wa taala memilih dia itu untuk memimpin kerana apa? Ada kekuatan bastatam minal ilmi wal jism. Kekuatan ilmu dan juga kekuatan tubuh badan. Okey. Ibu-ibu kakak tonton tuan-tuan ya? Kita dapat tengok sekarang selain empat tadi itu untuk kita jadi orang yang boleh ke depan dan memimpin pula kena ada dua lagi sifat kena ada kekuatan ilmu dan kekuatan tubuh badan Ah, ha, jadi maknanya empat asas tu tadi dipanggil asas menjadi orang soleh orang soleh ni orang baik lah ya orang baik eh orang baik orang soleh orang baik eh ha, jadi Sidik, tablir, amanah, fatona, Itu jadi, untuk jadi orang baik. Untuk jadi orang yang boleh ke depan pula. Eh, ke depan pula, dia kena ada kekuatan ilmu dan jisim. Ada kekuatan ilmu dan juga jasad. Eh. Okay, ilmu, kita kena tingkatkan ilmu. ilmu Dan juga jasad ni kena ada kesihatan. Lah. Kesihatan, penampilan. Kan? Ha, sebab tu kalau dalam dunia moden ni, orang nak jadi pemimpin, siap, siap dikursuskan lagi body language eh. benda tu Allah dah sebut lama dalam al-Quran dah. Body language ni penting. Kan ada orang yang maknanya cara salam orang macam mana, cara berjalan macam mana di depan orang dan sebagainya kan. Itu kekuatan jisim, sihat, ada ada karisma kan. Ada benda tu boleh dibentuk eh. Ha, jadi okey. Peringkat pertama jadi kita sebagai umat, kita belajar nama Nabi Al-Mustafa. Allah memilih Nabi itu kenapa? Pertama, empat sifat tu kan. Itu adalah sifat orang soleh kita panggil. Eh? Orang soleh ini orang baik lah. Orang baik. Kemudian, kita nak jadi maknanya uh, maknanya, uh, stage kedua. Eh? Stage kedua dipanggil orang musleh. Orang musleh. Orang musleh ni maknanya bukan dia baik seorang-seorang dia kongsikan kebaikan itu pada orang lain dia memperbaiki juga orang lain ah ha, kan kalau kalau satu orang nabi dan rasul nabi kena sampaikan dia perbaiki orang lain untuk menjadi orang muslimh muslimh ni dia kena ada kekuatan ilmu dan juga jasad macam mana nak macam mana nak tolong orang lain nak bantu orang lain kalau kita pun tak sihat kan kita pun tak fit kita pun uh, maknanya tak ada gaya kepimpinan kan uh, macam jadi orang yang musleh uh, musleh ni maksudnya maknanya orang yang bukan saja dia baik seorang-seorang tapi diajarkan kebaikan itu kepada orang lain okey okey dan yang ketiga uh, yang ketiga kan okey apa dia apa beza nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan nabi-nabi yang lain nabi kita Muhammad dipilih untuk sekalian alam. Eh, hebatnya sekalian alam ya. Eh. Dia punya risalah, dia punya dakwah tu, dia punya kehebatan sekalian alam. Allah sebut dalam Quran benda ni. Wa ma arsalna ka illa lil alamin. Tidaklah kamu, tidaklah kami mengutus kamu hai Muhammad melainkan menjadi rahmat bagi sekalian alam. Jadi maknanya sebab tu risalah Nabi SAW ketika Nabi wafat. Nabi wafat ni bila? 633 Masihi 633 Masihi 632 kan? Masihi 633 Masihi Nabi SAW selama wafat uh, Maka kita dapat lihat Para sahabat dapat menyampaikan Islam ke mana-mana Rum dan juga Parsi Jatuh ke tangan Islam Dua laluan besar Laluan rempah dan laluan sutra ini juga Telah dapat diislamkan mananya skala umat Muhammad ni dia bukan semata-mata sekelompok sekelompok satu alam dia tu kan eh? ini kalau kita sebagai umat Muhammad kita panggil kita berusaha untuk menjadi orang yang stage ketiga dipanggil musallih orang soleh orang musleh, orang musallih kan eh? soleh baik sendiri-sendiri siddiq amanah tabligh fatonah Orang musleh kena ada kekuatan ilmu dan juga jasad. Orang musleh, musleh ni maknanya apa? Dia berbuat baik dalam skala yang besar. Skala yang besar, eh? Ya? maknanya dia rancang, dia buat baik secara beramai-ramai dan impak dia, impak dia tu lagi besar lagi. Ha, itu kena maknanya bersama-sama, maknanya kekuatan kasih sayang bersama-sama tu dengan terancang. Kan, satu benda yang terancang yang yang boleh buat benda yang besar lagi. Itu dipanggil musalleh. Musalleh ni maknanya buat benda yang lebih besar lagi. Ha ni dia. Ni bibi kakak tuan-tuan kak, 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 musim muslimat muslim. Sebab itu Nabi SAW sifat-sifatnya kita belajar. Dan Allah Subhanahu Wa Taala Mustafa, Allah Allah memilih Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi nabi rasul bezanya adalah dia adalah rahmat bagi sekalian alam. So, kita bukan belajar nama Nabi SAW ini untuk kita ah oh, maknanya semata-mata Ush, hebatnya Nabi. Kita ni nak jadi macam mana pula? Kita Apa yang kita boleh belajar untuk kita pun jadi seperti mana umat Muhammad dan terdahulu. Eh? Ha, iaitu bentuk diri sebagai orang yang baik paling kurang. Eh? Orang paling kurang. Kalau dapat langkah pada stage kedua, dipanggil orang musleh, maknanya kebaikan tu kita sampaikan ke orang. Ha, ilmu kita ke kita punya kemahiran ke apa-apa benda yang baik tenaga kita ke buah fikiran kita ke rancang kan untuk kebaikan orang Musoleh skala lebih luas lagi kan iaitu rancang tu secara beramai-ramai kan secara tersusun secara berjamaah dipanggil eh ya. ha, sahabat tu dia ada jamaah dia ramai-ramai rancang sehingga lah rum dan juga parsi tu kan ha. soleh musleh, musleh. Maksudnya maknanya kita kita rancang ramai-ramai untuk kebaikan tu lebih besar lagi tu. Ha, itu yang kita nak sebagai umat Nabi Muhammad al Mustafa, umat Nabi SAW yang dipilih. Ya. Sampai Allah sebut kita ni sebagai umat yang kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas kamu sebagai umat yang dikeluarkan di kalangan manusia ciri-ciri kamu takmuru nabil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah kamu suka benda baik, kempenkan benda baik. Kamu tak suka benda buruk, kamu cegah benda buruk. Dan kamu beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya rasa setakat saya dulu bila kita kongsikan bersama. Nama Nabi SAW, Al-Mustafa. Jadi mudah-mudahan memberi kebaikan kepada kita. Aku lu kau lima muslimin. ta'ibin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.